Sekarang dia nak try Matilda cake. Harga dia satu tahu tak berapa, 93 dirham. Tapi satu ni boleh makan macam dalam 4 ke 5 orang I rasa. Now is the taste test guys. So kita akan try. Bismillah. Rasa dia guys, biasa je nyah. Rasa dia macam kek coklat murah. Kek dia tu rasa macam kek coklat biasa. Dia punya coklat ni pula terlalu manis. Manis gila. Untuk I kek ni, I boleh rate dia 2/10. Tak payah weh. Kek kukus, kek wafi lagi sedap daripada kek ni.